Assalamualaikum, saya Nabi Hamidi Ahmad dan saya berasal daripada Tangkak Johor. Dalam final project Matrix Show 2017 saya telah menghasilkan soft sculpture yang terdiri daripada media-media campuran iaitu bahan-bahan fabric dan material-material kain lain. Dan saya menghasilkan adalah berkaitan dengan elemen-elemen yang terdapat pada cendawan kerana itu adalah subjek mata saya dan ialah berunsur kepada kesenian dan merangkumi pada unsur dan unsur-unsur seni dan juga prinsip seni dan dapat kita berikan kepada Arca Installation kerana dia merangkumi dalam kategori yang banyak. Itu saja, terima kasih.